kita telah mengadakan serbuan ke atas sebuah premis perniagaan, di mana premis perniagaan tersebut telah menjalankan perniagaan yang tidak mematuhi peraturan di bawah Akta Cap Dagangan 2019. Barangan yang kita rampas pada hari semalam, 22 bulan Jun 2020, sebanyak 370 unit seluar jeans berjenama Levi's. Dan di samping itu kita juga buat rampasan kepada 30 unit kasut pelbagai jenama. Dan keseluruhan barangan yang kita rampas, kita sita ni adalah berjumlah lebih kurang RM20,000 Malaysia. Dan daripada apa yang kita dapat hasil daripada aduan dan juga kita katakan maklumatlah daripada pihak awam, dan kita telah mengadakan tinjauan, dan hasilnya adalah serbuan semalamlah yang kita adakan. Kita rasakan mungkin pada ketika ini ada beberapa pusat penjualan mereka, terutamanya kalau kita tengok mungkin di pasar malam ataupun uptown, masih belum beroperasi sepenuhnya di negeri Selangor. So mungkin modus operandi mereka pun berbezalah, akan dijual di premis-premis yang ditetapkan. Kalau kita tengok premis ni, dia berbeza sedikit kan. Premis ni ada penjualan pelbagai barangan, dan di dekat situ juga ada kedai dobi dan sebagainya lah. So kita tengok mungkin agak berbeza sedikit dia punya modus operandi. Mungkin mereka sejak daripada PKP ya itulah, bila premis tak di ni, sebab mereka ni memasarkan pelbagai saluran. Ada yang di pasar malam, ada yang di uptown, ada juga yang di premis yang kecil-kecil macam ni lah. Jadi kita rasakan mereka terjejas dia punya perniagaan selepas daripada PKP yang telah dilaksanakan oleh kerajaan. Kalau kita tengok dia punya kualiti pun berbeza, dan hasil daripada maklumat dijual dengan harga yang murah lah. RM50 ke bawah.